Hello, Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Nak beli barangan bayi? Ingat Little Witch Sugar barangan bayi. Unboxing video kali ini kita bawakan bukan unboxing sangatlah. Lebih kurang macam review macam tu. Okey, kita ada besen baru, ada brand Snuggle, okey, bathtub. Okey, bathtub ni terdapat 4 color di pasaran. Okey, ini kita panggil color rose. Okey, yang ini color aqua. Okey, yang ini color navy blue. Okey, yang bawah ni white. Okey, nampak tak? Comel je. Macam tu. Kecil. Okey, tak besar sangat. So, korang tengok. Sangat comel. So, dia pun tak berat sangat. Okey, sangat ringan. Nampak? Besar ni je. Okey, tak besar sangat. Senang tak berat tau. Ringan je. Comel. Okay, ni rose color. So, dia ada curve-curve yang comel gitu. Okay, dia punya ni pun tak besar sangat. Nampak tapak dia. Macam rasa macam sinki korang yang comel-comel tu pun korang terus boleh masuk dalam. Okay, untuk dalam ni, boleh masuk minimum air 2 liter. Okay, boleh pakai ni lebih kurang baby daripada newborn up to 12 bulan. Okay, dia ada dekat bawah sini function untuk tak payahlah korang dah penuh-penuh air nak mengangkat buang. Ha, okay? Tak main lah style lama dah. So, dia dah upgrade. Okay. Korang jangan buka sini. Betul tak? Dia ada buang air kat sini. Buka je. Okay. Bila nak buang air, tak perlulah terlangkup macam tu. Dekat sini dia ada bahagian handy plug. Okay. Just buka je untuk air keluar. So, permukaan dekat sini dia macam spons-spons gitu, lembut, so tak sakit. Lagi satu istimewa dia, dia ada macam kita panggil apa ini, jendul. Macam bukanlah satu lagi tu nama. Okey, dekat bahagian tengah ni dia ada satu macam bonggol gitu. Okey, freebian daripada baby dari tergelincir. Okey, sangat best. Tu color dia nice. Ni navy blue. Okay. Okay, kalau macam nak tinggikan untuk mandikan anak. So, stand ni beli berasingan. Okay, dijual untuk dijual berasingan. So, mari kita unboxing juga. Yang ni kecil, bila tak nak pakai, korang dah korang boleh fold, boleh simpan balik. Ni, dalam dia, warna dia warna grey. Dia punya kaki ni. Okay, dia dah sedia kat sini, ada Allen key. So, korang boleh senang untuk menyimpan balik lepas dah pakai. Okay, dia recommend untuk tampung stand ni untuk tub baby mandi untuk baby sampai 6 bulan saja. Okay. Suka video kami? Tekan loceng dan subscribe YouTube channel Little Witch. Okay, sampai di sini dulu perkongsian untuk baby bathtub dan stand. Okay, dari baby Snuggle. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel LittleWish.com. Nak beli barangan bayi, ingat LittleWish Sugar barangan bayi anda. Bye. Peace.